Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kekawan dan saudara mara semua, kita berjumpa lagi dengan channel Ashriya Lover. Salam dari Melayu Kepulauan Riau, Indonesia. Hari ini anggaplah kita ngopi berdepan muka langsung. Jadi saya pun dah siapkan kopi saya. Saya tunggu kekawan untuk taruh kopi depan muka kekawan, kerana kita akan berbincang tentang satu hal yang memang satu hal yang penting untuk kita orang Melayu, untuk kita orang Nusantara. Minum kopi dulu. Baik, jadi macam ni. Ada dalam pepatah Melayu, bunyinya macam ni. Jikalau roboh kota Melaka, papan di Jawa hamba dirikan. Akhirnya ada berbentuk pantun. Jadi macam ni. Jikalau roboh kota Melaka, papan di Jawa hamba dirikan. Jikalau betul bagi dikata, badan dan nyawa hamba berikan. Di dalam pantun ini, atau di dalam pepatah ini, pepatah lama Melayu ini, disebut jelas, jikalau roboh kota Melaka, papan di Jawa hamba dirikan. Apa yang terjadi dengan Melaka dan Jawa? Kenapa di dalam pantun ni disebut, jikalau roboh kota Melaka, papan di Jawa hamba dirikan? Atau maknanya, apabila Melaka roboh, akan dibentuk satu kerajaan baru di Jawa. Kenapa Jawa? Kita kalau berbincang sejarah, kadang-kadang kita lupa. Ada masa-masa di mana Melayu dan Jawa bersatu padu untuk melawan kejahatan di bumi Nusantara ini. Kenapa kalau kita bercakap tentang sejarah, kita selalu ingatkan tentang perang antara Sriwijaya dan Majapahit. Padahal, selepas persaingan antara Majapahit dan Sriwijaya, selepas perang lama itu, akhirnya terjadi satu perdamaian. Sehingga pada masa Kesultanan Melaka berdiri, pada masa Kesultanan Demak berdiri, sudah terjalin persahabatan itu. Apa buktinya? Baik, kita langsung masuk untuk membahasnya langsung. Kota Melaka jatuh ke tangan Portugis pada tahun 1511. Pada masa itu, memang kita tahu suasana Kesultanan Melaka, masalah dalam kerajaan kita memang tengah rapuh. Di luar itu pula, memang ada pihak-pihak yang hendak ataupun berpihak kepada Portugis supaya kehendak hatinya tu biar Melaka jatuh, biar Melaka rubuh. Akhirnya takdir juga bercerita, maka jatuhlah Kota Melaka. Jatuh Kota Melaka 1511, akhirnya berundurlah kita ke Johor. Orang-orang Melayu berundur ke Johor. Di Johor, orang-orang Melayu berusaha untuk melakukan serangan semula ke Melaka. Tapi gagal. Mundurlah lagi kita ke Bintan. Di Bintan pula kita cuba untuk melakukan serangan-serangan lagi untuk merebut balik Kota Melaka. Tapi tetap juga tidak berjaya untuk menawan semula Kota Melaka. Tersebutlah nama-nama pahlawan. Di antaranya Hang Nadim. Di Bintan pula, akhirnya Portugis setelah punya ramai pasukan dan makin banyak peralatan perangnya, dia serbu Bintan, dan dari situ akhirnya berpisahlah. Dalam sejarah Melayu, berpisahlah orang-orang Melayu, manakala Sultan dan para pengikutnya berpindah ke Kampar. Kalau nak tengok dekat petanya Kampar, sekarang cari, dia dekat dalam Pulau Sumatera, dekat dalam Provinsi Riau. Pulau Bintan ini pula di dalam Provinsi Kepulauan Riau. Sisa-sisa askar Melayu yang lain dari Pulau Bintan, selepas diserang Portugis, kita mundur lagi ke Lingga atau kampung halaman kami. Atau sekarang kalau nak cari, dikenal dengan nama Kabupaten Lingga, Provinsi Kepulauan Riau. Dengan kuasa Allah, akhirnya dari Lingga ni pula, kita dapat menyusun semula kekuatan, kita maju pelan-pelan ke Bintan. Pelan-pelan pula kita merayap naik lagi ke Singapura. Terus ke utara, sehingga tegaklah Kesultanan Johor. Kesultanan Johor itu sendiri adalah penerus daripada Kesultanan Melaka. Jadi, Melaka adalah Johor. Kerana Johor didirikan oleh anak daripada Sultan Mahmud. Langsung anak daripada Sultan Mahmud, Sultan Melaka terakhir. Jadi Johor adalah Melaka. Jadi apabila Johor nak merebut semula Melaka, Johor bukanlah
nak menjajah Melaka tapi nak merebut apa yang memang tanah nenek moyang, tanah leluhur dulu. Pada waktu orang Melayu berundur dari Melaka pada 1511 itu, ada juga separuhnya yang berpisah ke utara, ke selatan. Ke selatan yang tadi jadi Johor, ke utara menjadi Perak. Dan Perak dan Johor inilah yang bersama-sama untuk merebut semula kota Melaka dari tangan Portugis. Tapi Portugis bukan calang-calang musuh. Dalam cerita-cerita Portugis, dalam artikel-artikel dari Portugis, kita dapat jumpa bahawa Portugis menyerang Melaka dengan 3,000 tentara aja. Lepas tu Portugis nambah tentara paling sikit, 700-800. Saya tak percaya data Portugis. Saya tak percaya kalau Portugis cakap dia menyerang Melaka dengan 3,000. Saya rasa lebih. Berpuluh ribu Portugis datang sini. Kenapa Portugis selalu menuliskan bahawa tentara dia yang datang menyerbu Melaka sikit? Kena bagi saya ni intermezzo sikit dengan sejarah Portugis. Beratus tahun sebelum Portugis akhirnya nyeberang laut untuk mencari kawasan rempah-rempah, dekat Portugis sana pernah dijajah atau ditaklukkan oleh orang-orang Islam dari Maghribi, atau sekarang dikenal dengan kawasan Tunisia, Aljazair, Maroko, kawasan Mesir, sebelah utara benua Afrika sekarang. Mereka datang menyerbu tanah Spanyol dan Portugal pada masa dahulu, Spanyol dan Portugis, dengan hanya berbekal Tariq Ibn Ziyad dan Musa Ibn Zubaid, dengan hanya berbekal 7,000 sampai 8,000 tentara. Dan mereka dapat menawan seluruh Portugis dan Spanyol menjadi satu kawasan baru yang diberi nama Andalusia. Apabila akhirnya Portugis merdeka dari kuasa Islam dan Spanyol juga merdeka dari kuasa Islam, maka dia merasa macam dia nak reconquista atau menaklukkan semula. Dia nak menaklukkan balik pula. Dulu dia pernah ditaklukkan, dia nak menaklukkan balik. Sehingga dia buatlah cerita bahawa dulu kampungnya dikalahkan oleh orang-orang Maghribi dengan tentara tak sampai 15,000 orang. Sedangkan dia punya 150,000 atau 200,000 tentara, tapi dia kalah. Sehingga apabila dia menyerang Melaka, dia tulislah bahawa dia menyerang Melaka hanya dengan 3,000 tentara, sedangkan Melaka punya 20,000 tentara. Bagi saya, data Portugis itu bersebual dan saya tak percaya itu. Okey, kita teruskan lagi. Balik ke konteks lagi. Jikalau roboh kota Melaka, papan di Jawa hamba dirikan. Pada masa 1511, ketika Melaka jatuh, dekat Pulau Jawa sana tengah berkuasa satu kerajaan yang sangat kuat, iaitu Kesultanan Demak. Pada tahun 1512, Kesultanan Demak mengirimkan Pati Unus, seorang pemimpin dari Kesultanan Demak, untuk menyerang Portugis di Melaka. 1512, 1521 ada dua kali percubaan untuk mengalahkan Portugis di Melaka. Tapi pada masa tu Portugis memang ramai dan kuat. Kau tak percaya? Kalau kita tengok peta sekarang, Portugis kecil je macam kalau kita tengok jumlah penduduknya sikitnya Portugis ni. Jangan lupa tengok Brazil, tengok betapa luasnya Brazil, tengok betapa ramainya orang Brazil. Itu Portugis juga. Brazil adalah jajahan Portugis. Raja-raja bangsawan-bangsawan Portugis apabila terjadi revolusi dulu pindahnya ke Brazil. Okey. Kita teruskan lagi. 1512, 1521 Pati Unus dari Kesultanan Demak berusaha untuk menyerbu Melaka, untuk merebut semula Melaka dari tangan Portugis, tapi tak berjaya. 1528 apabila Kesultanan Johor berdiri, maka Kesultanan Demak dan Kesultanan Johor sama-sama berusaha untuk merebut kota Melaka dari tangan Portugis. Sebelumnya, 1526, pada masa tadi, orang-orang Melayu terpaksa berundur dari Bintan, Kelingga dan Sultan pergi berlayar ke arah timur sana untuk pergi ke Kampar. Maka ada orang-orang Melayu yang juga pergi ke selatan, menuju ke Kesultanan Demak. Dan di situ, selalu agaknya pada masa itu, kita mengandai-andai je, mulai tercakap di orang-orang Melayu, jikalau roboh kota Melaka, papan di Jawa hamba dirikan. Maka terjadi satu semangat perpaduan di tanah Jawa pada masa itu. Pada tahun 1526, ada juga yang nulis pada tahun 1527, apabila Portugis berusaha nak buat satu benteng dekat Sunda Kelapa, maka Kesultanan Demak berusaha untuk menyerang Portugis dan alhamdulillah berjaya pada masa itu. Tersebutlah nama pemimpin Kesultanan Demak pada masa itu ialah Fatahillah. Dari cerita-cerita yang lain didapat bahawa Kesultanan Demak juga bekerjasama dengan orang-orang Melayu. Dan pada masa itu orang-orang Melayu dan orang-orang Jawa sama-sama berperang untuk menguasai
Sunda Kelapa dari tangan Portugis. Dan ya ramainya tetap orang Jawa macam mana pun. Tapi orang Melayu ada. Okey, kita minum kopi dulu. Saya mikir. Baik, seterusnya, apabila Portugis tak berjaya untuk menguasai tanah Jawa ataupun untuk bertapak di tanah Jawa, maka Portugis boleh kata terkepung di Melaka. Portugis selalu diserang oleh Johor, selalu diserang oleh Aceh, selalu juga diserang oleh Kesultanan Demak. Dan salah satu nama besar lagi dari tanah Jawa yang selalu mengirimkan askarnya ke Melaka adalah Ratu Kalinyamat. Ratu Kalinyamat adalah seorang yang lahir di Kesultanan Demak, tapi kemudian masa dewasanya dia tinggal di Jepara. Jepara di masa depan kemudian adalah bagian daripada Kerajaan Pajang. Tapi nama besar Ratu Kalinyamat ini adalah nama besar yang memang disegan oleh Kerajaan Pajang sendiri, dan terutama sekali adalah nama yang digerun oleh Portugis. Beberapa kali Ratu Kalinyamat menyerang kota Melaka yang di tangan Portugis itu untuk direbut semula menjadi menjadi kuasa orang-orang Nusantara ini pada masa itu. Terbuktilah Ratu Kalinyamat, Adipati Unus adalah orang-orang Jawa yang pernah membantu Kesultanan Melaka dan juga pernah membantu Kesultanan Johor untuk merebut semula tanah Melaka dari jajahan Portugis. Jikalau roboh kota Melaka, papan di Jawa hamba dirikan. Kita balik lagi ke situ. Memang pada masa itu adalah masa keindahan di mana Kesultanan Demak dan Kesultanan Johor bersahabat untuk sama-sama mengusir penjajah. Tapi pada masa itu, penjajah memang sangat kuat, Portugis, pada masa itu. Baik, kita minum kopi lagi. Jadi dari pepatah lama ini, jikalau roboh kota Melaka, papan di Jawa hamba dirikan. Sebenarnya kalau untuk kita ke zaman sekarang, kita bayangkanlah macam ni. Di Indonesia, mayoritasnya orang Jawa. Di Malaysia, ramainya orang Melayu. Melayu dan Jawa adalah bersaudara. Jadi, kalau ke zaman sekarang ni, jikalau roboh Indonesia, robohlah juga Malaysia. Jikalau roboh Malaysia, robohlah juga Indonesia. Intinya adalah Jawa dan Melayu harus bersatu, dan Indonesia dan Malaysia juga harus bersatu dengan negara masing-masing, tapi bekerjasama macam apa yang pernah dahulu dibuat oleh Kesultanan Demak dan Kesultanan Melaka. Itu jadi contoh kita. Kita jangan lagi bahas tentang perang-perang zaman Sriwijaya dan Majapahit. Memang ada. Tak usah itu diungkit. Kenapa kita tak ungkit yang baik-baik? Masa Kesultanan Demak dan Kesultanan Johor sama-sama bekerjasama untuk mengusir Portugis. Jadi ada saya tengok video beberapa hari ni. Video yang nak melaga-lagakan, kerana memang ada perubahan tapal batas, patok batas di kawasan Kalimantan sana, di mana ada 2,16 km berubah tapal batas ni menuju ke arah Indonesia. Artinya dengan itu wilayah Malaysia diperluas 2,16 meter di perbatasan antara Kalimantan Utara dan Sabah. Tapi gini, kita tengok, kita cari dulu berita. Saya yakin antara tentara Indonesia, tentara Malaysia yang biasa bekerjasama di perbatasan itu akan mencari siapa sebenarnya yang mengubah tapal batas itu, sehingga akhirnya sekarang ini jadi satu kekhilafan atau kekeliruan antara kedua pihak. Indonesia tentunya menuduh Malaysia yang mengubah tapal batas. Tapi apabila Malaysia sendiri mengatakan bukan kami yang mengubah tapal batas, berarti siapa sebenarnya? Kan ada pihak yang nak mengadu-ngadukan kita, dan kita harus sadar ini. Dan bagi yang lebih dewasa, saya rasa apabila terjumpa video-video macam tu, tak usahlah sumpah serapah antara orang Indonesia dan orang Malaysia, antara Jawa dan Melayu. Ingat semula pepatah lama kita, jikalau roboh kota Melaka, papan di Jawa hamba dirikan. Fakta sejarah bukan satu pepatah yang dibuat-buat. Keindahan Kesultanan Johor dan Kesultanan Demak yang berpadu bersama. Tak ada alasan untuk Indonesia dan Malaysia sampai sekarang untuk saling membenci. Dekat dalam Malaysia ramai juga orang Jawa, dekat dalam Indonesia juga ramai orang Melayu. Kenapa tak bersahabat aja? Jadi apabila ada isu-isu serumpun antara Indonesia dan Malaysia ni, masalah tapal batas, masalah budaya, maka yang dewasa diharapkan untuk dapat menenangkan yang muda, kerana yang muda selalunya membaca berita dengan tidak lengkap. Maka orang tua lah yang punya tanggungjawab untuk menjelaskan kepada yang muda macam mana sebenarnya yang terjadi. Baik, jadi minum kopi penutup lagi. Itu je video kita sekali ni.
Saya dah lama cari benda ni, akhirnya hari ni saya macam ini agaknya. Jadi tapi macam mana pun kebenaran hanyalah milik Allah. Saya hanya menyampaikan apa yang ada di fikiran saya. Betul dan salahnya saya pun tak tahu, kerana saya pun akan terus belajar lagi. Saya harapkan komen-komen bijak dari kekawan subscriber Assyria Lover, memberikan komen bijaknya menjadi satu ilmu pengetahuan bagi saya. Kerana bagi saya, semenjak saya buat konten-konten tentang Melayu apa semua ni, tentang saudara serumpun Indonesia, Malaysia, Singapura, Brunei, maka saya setiap komen yang ada menambah satu ilmu bagi saya. Jadi tolong dia sama-sama untuk memberikan komen yang baik. Kerana kalaulah komen kita tak pakai, komen kita menyumpah satu negara yang lain, maka anak cucu nanti nengok YouTube di masa depan, tengok teruknya nenek moyang aku, ternyata ada permusuhan antara Indonesia dan Malaysia. Malu kita apabila di masa hadapan nanti Indonesia Malaysia ternyata dapat erat semula hubungannya macam hubungan Kesultanan Demak dan Kesultanan Johor yang sudah terbukti dalam sejarah. Baiklah, itu je video saya sekali ni. Salam perdamaian, salam sayang dari Melayu Kepulauan Riau Indonesia. Salam satu Melayu, takkan Melayu hilang di dunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.